Ini adalah kawasan yang open, taman tempat orang menjana kesehatan. Tidak layak untuk kita bercerita tentang benda seram kalau benda itu tiada betul-betul. Kan kawan? Nanti orang takut mau datang sini. Reputasi ini taman jatuh. Lepas itu orang tidak dapat kesehatan. Satu cerita kita buat-buat tentang tempat ini akan membunuh beratus-ratus, beribu-ribu, malahan puluhan ribu jiwa. Untuk menjana kesehatan kawan, kesian orang. Apa yang saya tengok daripada video TikTok yang pernah tular tempat ini kononnya berhantu, ada kedengaran bunyi-bunyi tangisan, bunyi-bunyi ketawa, baby-baby menangis, dan penampakan-penampakan seakan-akan api yang sedang menyala dan juga pontianak-pontianak yang sedang bertenggek di tepi-tepi siring pokok kawan. Kurang ajar punya pontianak. Hah? Jadi kita naik di dalam hutan dia lah kawan, sebab memandangkan di kawasan taman dia di sini terang. Tidak ada, saya tidak rasa pelik di kawasan sini. Terlampau terang kawan, jadi kita masuk di kawasan hutannya. Kita coba tengok-tengok kawasan hutannya. Habis ada cerita cinta. Apa bunyi kawan? Macam ada bunyi. Apa bunyi tuh? Dia bilang macam tuh yang ada orang mau batuk kawan, kurang ajar. Berdem kan? Macam dia. Dia bilang macam tuh yang tah bapak nyakit ada gaut menggali leher dia kawan. Tonton saya. Lain di hutan dia nih. Tidak seram kawan, tapi ada bunyi-bunyi yang pelik-pelik. Mungkin main mercun lah kawan. Mungkin orang main mercun. Tidak juga seram betul. Biasa saja kawan. Ini adalah pertama kali saya datang di sini dan saya tidak tahu ini jalan. Saya tidak pernah masuk ini hutan kawan. Ada kerusi lah sini. Kenapa ada kerusi? Kau orang Sabah kah? Sabah lah Mai. Sabah. Saya datang ke sini untuk buat ini activity saja ini sebab ada viewer yang suruh, dia bilang, "Angkol kau pergi Semenanjung, di sana banyak hantu." Saya datang lah. Pada maha tak jumpa hantu. Mana ada? Ada juga lah kadang-kadang. Kadang-kadang ada kawan. Tapi tidak selalu, tidak hari-hari. Saya buat di Sabah daripada bulan 5 tahun lalu. Jadi berarti ini activity berjalan sudah 11 bulan lah kawan. Saya buat ini paranormal activity explore sudah 11 bulan. Tidak jumpa hantu di Sabah. Ada juga kadang-kadang kawan. Jadi dia bilang tuh kawan-kawan viewer yang lain, dia bilang pergi Semenanjung Angkol. Saya pergi lah sini betul-betul. Di sana banyak hantu dorang jumpa, saya pergi. Ada juga kadang-kadang mengganggu, tapi tidaklah. Macam tidaklah kawan. Sama juga macam di Sabah. Kenapa ini kawan? Macam getek lah kawan. Betul, macam getek. Kejap kawan. Ada sesuatu yang tidak berapa ngam saya rasa dari tadi. Nah kan? Tiada angin. Tiada angin kawan. Macam mana nih hutan boleh berbunyi-bunyi. Lain sikit dia punya hutan. Ada getek sikit. Sok hadir, terima kasih Jeff. Kan? Sunyi, Angkol, sunyi kah? Sunyi kan? Tidak apa-apa. Tidak nampak apa-apa. Kecuali dengar bunyi yang berjalan-jalan tadi itulah. Gila lah nyamuk di sini. Mau dekat, sudah saya Dharma darah 18 pain. Saya tidak tahu dia bawa pusing bagaimana nih taman. Cuma saya jalan saja lah kawan. Berani, tidak berani kawan. Bukan berani kawan. Cuma tidak nampak. Apa yang mau ditakut? Tidak nampak kan? Ada kamu nampakkan tuh dari tadi? Tidak. Jadi tidak payahlah takut. Saya bukan berani ini kawan. Saya gentalau, penakut. Tapi memandangkan kita tidak nampak apa-apa, tidak payah takut kawan. Kalau saya nampak saya bergegar juga kawan lah. Tapi tidak juga pernah lari. Pernah saya nampak berapa kali lah. Dalam hampir 1 tahun sudah ini kan kawan. 11 bulan lah. Sudah kita buat ini eksplorasi di dalam channel Borneo Paramitos. Solo-solo begini berjalan. Pergi mana-mana, pergi tempat pembunuhan, pergi tempat yang orang pernah hilang, tidak dijumpai sampai sekarang.
pergi tempat-tempat yang memang top 3 Malaysia kawan. Saya sudah pergi. Tapi di Johor top 3 Malaysia paling seram. Saya sudah datang satu orang. Tidak satu orang lah, sama kawan. Sama kawan, tapi dia orang di bangunan lain, saya di bangunan lain. Kan kawan? Tidak juga nampak lah kayak. Jadi sepanjang 11 bulan saya buat ini eksplorasi, kurang daripada 10 penampakan yang nyata, yang bergerak kawan. Kurang daripada 10, mungkin ada 5, begitu sajalah. Mungkin ada 5 saja. Kurang lebih lah. Yang nyata dan bergerak kawan. Dia macam asap saja datang, tiba-tiba limpas begitu. Macam orang dia. Macam orang yang bergerak. Macam budak-budak. Ada yang bentuk orang tua, yang asap dia berkumpul jadi orang tua berdiri di depan kau. Bergegar kawan, cuman tidak lari lah. Saya pernah buat di KB kawan, 2 tempat. Satu di Nanamun Kota Belut, yang tempat ada budak hilang dulu itu. Dan itu tempat memang top dengan cerita balan-balan dia lah. Masa kami datang sana buat terbang api di atas kawan. Tapi laju betul lah, macam tai bintang, tapi rendah. Di Nanamun Kota Belut, dan saya pernah buat di Mayang Sari, di atas bukit itu. Di Mayang, sini ada wangi balik kawan. Oh lah, ini bukan kawan. Noh, berdiri udah belum rumah saya. Ini ada kawan. Sini ada. Di sini ada dia kawan. Cuma terpulang sama ada kita boleh nampak atau tidak saja. Di sini ada itu makhluk berjalan. Oh, dah. Yang wangi minyak urut sama bunga tuh tadi kawan, kita tercium di depan. Sekarang saya tercium balik di sini. Oh, dah kawan. Noh, berdiri bulu rumah saya. Nampak tuh, bukan kudis itu kawan. Yang berbiji-biji tuh. Sebelah sini. Sini merembes sampai sini kawan. Sampai di lembah, bawah lembah dia nih baru meremang bulu rumah saya. Sepanjang jalan tadi dari mula sampai habis, sampai di sini tidak seram kawan. Sampai sini baru seram. Di sini, di lembah dia nih baru ada meremang bulu rumah saya. Si Hadir kali nama dia kawan. Tidak juga nih, tidak nampak apa-apa kawan. Tonton saya. Ada yang belah di sini. Ada bunyi macam berjalan sebelah sini. Wih, ada api sana kawan, ada api yang menyala. Sebelah sini. Hadir. Wahai jin. Ada api kawan. Wahai iblis. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu. Bukan ingin membawa kamu balik, tapi kedatangan saya, meremang bulu rumah saya. Kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Perwujudkan diri kamu di depan saya. Sifatkan diri kamu di depan saya. Zahirkan diri kamu seperti mana kamu zahir di alam kamu. Lakukan pergerakan ataupun bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. IMF bagi bacaan sampai 3 saja kawan. Ada pergerakan kuasa selain daripada saya di sini. IMF bagi bacaan gitu ya. Ini adalah pengesan gelombang kawan. Pengesan gelombang. IMF berfungsi sampai 3, lampu ketiga. Hadir. Ini ada orang pernah datang di sini kawan untuk buat eksplorasi paranormal lah. Diorang pernah jumpa sosok-sosok Pontianak. Itu menurut diorang lah. Menurut diorang kawan, diorang pernah jumpa sosok-sosok seakan-akan Pontianak, bunyi-bunyi baby yang menangis, bunyi perempuan yang menangis dan bunyi perempuan yang ketawa. Yang ada di sini. Itu di taman inilah kawan. Tapi kalau menurut saya tidak dengar bunyi lagi dari tadi, kecuali jalan-jalan yang bunyi hutan berjalan-jalan lah. Macam mana bunyi balan-balan? Menurut pengalaman saya sendiri lah kawan. Dia bunyi macam ayam yang induk ayam. Induk ayam yang panggil anak. Tahu tuh, ayam yang sudah bertelur, lepas itu dia menetas, anak-anak dia masih kecil. Balan-balan itu berbunyi begitu. Kok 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 kok, dia panggil dia punya anak. Kurang. Nah. Di sini tukar lagi kawan, dia punya wangi. Wangi kari. Wangi masakan sudah lagi sini. Kari, ada bunga-bunga, wangi-wangi bunga. Wangi kari, wangi kawan. Masakan, wangi masakan. Itu menurut pengalaman saya lah tentang balan-balan punya bunyi sendiri kawan. Dan kalau dia berada di atas bumbung rumah kau,
Kalau dia bertenggek di atas bumbung rumah kau akan dengar bunyi beras yang jatuh di atas bumbung, macam bunyi beras kawan. Tik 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 begitu. Dia punya tidak tahu apa yang menitis tuh. Saya tidak paham juga kawan. Kau akan dengar bunyi begitu. Kalau secara nyata depan mata kawan, yang depan mata punya, saya pernah nampak balan-balan satu kali saja. Itu di kampung Takapan Membakut. Takapan nggak itu? Ya, Taman Emas Takapan Membakut. Taman Emas Takapan Membakut itu kawan, kami yang buat itu kawan. Kami yang pergi kerja, pergi buat itu. Taman Emas Takapan Membakut. Jadi masa itu kami tinggal sama orang-orang yang memang orang asing lah kawan. Orang asing daripada orang Iranun begitu, orang daripada bukan yang memang orang asal lah, bukan orang asal Sabah kawan. Wah, wangi ini kawan. Jadi sampai satu masa tuh bila kami tinggal di sana, ada satu orang budak, satu umur sama kami lah, seangkatan lah kurang lebih lah. Mungkin dia muda sedikit atau dia tua sedikit daripada kami, tapi kalau tengok muka macam kurang lebih saja kawan. Macam kurang lebih saja umur kami. Saya tidak boleh tanya umur dia berapa. Dia bilang macam itu yang mau muntah kawan. Wih, wangi sini kawan. Wangi kari sama wangi kari sama bunga di kawasan sini. Bukan lagi minyak urut kawan. Tadi minyak urut sama bunga. Sekarang wangi kari sama minyak urut. Minyak wangi kari sama kari sama bunga. Udah paham ya kawan? Jadi sampai satu masa tuh, yang masa kami buat itu Taman Emas Takapan, nama dia si Oyong. Nama ini lelaki nih kawan, lelaki. Nama itu lelaki yang budak yang sebaya sama kami itu, nama dia si Oyong. Dia cakap kalau kamu jumpa ada macam api yang terbang, pergi satu tunggul kayu ranting mati di belakang rumah kami, jangan kacau. Itu mama saya, dia cakap. Dia cakap sama kami begitu kawan. Mula-mula kami tidak ambil kisah kawan. Kami macam main-main nih. Adakah mama dia pandai terbang? Begitu. Dia cakap kami begitu. Di belakang rumah dia itu, tepat di belakang rumah dia ada satu tunggul kayu yang sudah mati. Ranting-ranting kayu lah. Dia tinggi kawan, dia tinggi sebenarnya, cuman sudah mati. Itu kayu. Dia cakap kalau kamu nampak ada api yang terbang pergi belakang rumah kami, jangan kacau, jangan umban, jangan kacau lah. Dia bilang itu mama saya. Kami tidak ambil peduli kawan. Kami tiga ini, saya, anak kakak saya. 3 orang kami ini, satu umur kawan. Satu umur. Saya diorang punya paci-paci lah kawan. 2 itu anak kakak saya. Kami memang kawan rapat kawan. Jadi lepas kami makan malam tuh, sampai satu masa tuh kami makan malam mungkin dalam jam 8 lebih atau jam 9 malam lah. Kurang lebih begitu kawan. Habis saja makan kami tiba-tiba sakit perut. Mau pergi berak kawan. Tapi kalau berak di rumah kongsi, kalau kamu pernah tinggal di rumah kongsi, berak tandas dia berkongsi. 1 tandas, 2 tandas begitu saja. Jadi yang mau berak nih 3 orang. Kita kan mau bergilir-gilir. Jadi kami pergi tempat satu tanah lapang yang tempat kena simpan Hitachi semua itu. Peralatan jentera. Di sana kami pergi berak di sana. Jadi satu di sini, satu di sana ujung mana. Berak lah, bukanlah yang bercerita-cerita kawan, berjauh-jauh lah, tapi berak lah, sama-sama berak. Jadi sudah siap kami berak tuh, kami jalan lah mau pulang kawan. Tiba-tiba ada satu api betul-betul terbang kawan. Satu api yang laju nih. Dia terbang. Dia singgah di sana di pokok yang betul-betul yang tuh macam itu yang si Oyong cakap itu. Di belakang itu rumah. Baru kami bertengok 3 orang kawan. Terus berlari kami pulang. Kami ingat mula-mula dia main-main begitu. Betul-betul ada api terbang kawan. Selu atas kiri ada api. Bukan api lah, itu bangunan lah itu. Itu bangunan lah. Jadi itu sajalah. Kalau bilang balan-balan yang nyata yang saya pernah nampak, yang terbang itu saja. Itu saja. 1. Sama kalau bilang nampak yang sekadar api malap-malap di bawah kolong rumah orang, pernah nampak kawan. Di kampung Genang Kapayan ada satu rumah yang saya rasa 95% orang di sana tahu. Di kampung Genang kawan, kampung Genang Kapayan. Dia tahu siapa itu. Yang saya cakap, cuman saya tidak mau mention nama dia lah kawan. Demi menjaga aib keluarga. Kalau kamu pergi sana dulu sebelum dia meninggal. Sebelum itu badan dia meninggal. Kalau kamu pergi tengok jam 12 sampai jam 3 subuh, kamu akan nampak lampu rusak di bawah rumah dia. Tiap malam kawan.
tiap malam. Macam itu lampu yang rusak kawan, bekelip malap, bekelip mati, bekelip malap, bekelip mati di bawah rumah dia. Apa buat kawan? Kenapa kalau dia bilang oh itu lampu rusak, bah itu memang lampu rusak di rumah dia, kenapa mesti jam 12 sampai jam 3? Woi, woi. Woi, ada bunyi ketawa kawan. Dengar kawan? Woi, woi, noh, berdiri bulu rumah saya kurang ajar. Tonton. Ada bunyi ketawa kawan. Dari arah sini lah, saya tidak tahu dia di mana kawan. Cuman dia punya bunyi macam daripada arah sini. Wih, noh, gila lah. Berdiri bulu rumahnya. Kak, bilang, sini saya kuyak mulut kau. Kau ini orang minta tinggu kau saya ketawa. Saya tidak tahu nih kawan, bukan trek ini kawan, kita jalan nih. Yang kita jalan ini bukan trek nih kawan. Tonton saya. Ada bunyi ketawa lah kawan. Kalau kamu dengar lah. Saya tidak buat cerita nih kawan. Saya malas mau kasih ada kalau memang tidak. Dia punya bunyi datang daripada arah sini kawan. Hadir. Tonton kau. Punya mercun. Hadir. Wahai jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu ada di kawasan ini, atau kamu adalah jin-jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan sebarang pergerakan ataupun bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Ada satu macam box di sana kawan. Macam di atas nih taman lah. Hah? Macam taman lah kawan. Saya pun udah paham apa tuh. Tuh nah. Kenapa ini? Nah. Apa itu? Ada saja. Hadir. Si Gete nih nama dia orang nih. Saya kasih nama kamu si Gete kalau kamu tidak mau keluar. Satu aja lah. Satu saja yang paling tarang punya penampakan kalau ada lah. Kadang-kadang saja kawan, susah betul mau nampak nih. Benci aku. Bukan selalu boleh nampak nih kawan. Lama sudah saya berjalan-jalan satu orang nih macam gila. Masuk hutan, keluar bangunan, pergi tempat yang ada pembunuhan, misteri dia. Tempat Bang Farah, kepala anak yang hilang sampai hari ini pun. Susah betul mau nampak kawan, bunyi saja yang banyak. Kita sambung jalan pelan-pelan lah kawan. Kita tengok-tengok di kawasan sekelilingnya. Kalau kamu ada nampak sebarang pergerakan, kamu bantu saya untuk screenshot kawan. Sebab kadang-kadang mata saya ini tidak boleh nampak kawan. Mata saya tidak nampak. Pernah ada satu kejadian dulu di atas bukit Kopungit di Sabah lagi kawan. Viewer rata-rata 90% nampak. Ada satu benda di atas pokok yang menyala, yang membentuk seakan-akan seorang perempuan berpakaian serba merah kawan. Di atas pokok menyala dia punya merah tuh. Dia orang nampak kawan, saya tidak nampak. Marah-marah sudah saya kawan, sobat, saya tidak nampak. Spam komen dia bukan alang-alang. Ada di atas, ada di atas, ada di atas. Saya tidak nampak. Kok saya tidak nampak? Macam mana? Ada apa nih kawan? Oh ini taman dia di sebelah atas kawan. Kita ada di atas tamannya. Ini taman nih, tempat stay nih saya rasa. Kan? Saya tidak nampak kok itu. Kan? Punti merah. Mungkin Ami. Kan si Ami ini orang Ganang kawan. Yang saya cerita tadi, saya rasa dia pun tahu nih. Saya rasa dia pun tahu itu orang siapa. Cuma jangan mention lah kawan. Jangan mention untuk nama orang lah, aib orang kawan. Cuma kalau kita boleh cerita saja. Janganlah kasih mention nama orang punya family. Kesian kawan.
Yang kalau jam 12 sampai jam 3 tuh saya selalu kawan, saya selalu tuh. Soalnya saya stay di kawasan sana bang dulu. Saya suka pergi stay di sana selalu. Setiap hari kau boleh nampak, kurang lebih setiap hari kau boleh nampak. Di bawah kolong rumah dia adalah air kawan, boleh menyala-nyala begitu kawan, macam yang lampu rusak kawan. Di bawah rumah dia yang di Ganang. Ini aku takut. Betul angkol, simpan saja dia makan kan. Dia orang asal Ganang kawan. Saya menumpang di tempat dia orang nih dulu. 7 tahun nggak saya di sana di Ganang. 7 tahun kawan. Saya menumpang di sana dan saya tahu itu cerita. Dia orang pun mustahil tidak tahu kan. Dia orang asal sana. Kesian kawan. Nah ini taman lah. Itu asal bunyi yang ketawa tadi, yang kita dengar bunyi ketawa datang daripada atas sini kawan. Itu kawan. Nampak kawan? Hah? Apa itu? Apa itu kawan? Hadir? Hadir? Nampak kawan? Apa itu? Di pokok tuh apa? Macam bukan lah kawan. Macam mana jadi macam tiang, tiang. Bukan. Tiang tuh. Tiang. Tiang kawan. Tuh nah tiang. Yang putih tadi itu adalah tiang kawan. Jadi yang bunyi ketawa daripada bawah tadi. Kalau menurut pendengaran saya lah kawan. Tonton saya. Menurut pendengaran saya lah kawan. Dia datang daripada atas sini. Ada wangi bunga sama beras kawan. Bunga bau nasi yang sudah hampir-hampir mau masak. Itu sama bunga di sini. Sekarang kalau kita tengok kawasan sekeliling dia kawan, macam tidak ada pokok bunga yang boleh menghasilkan wangi lah. Dari tadi juga saya tengok-tengok macam tidak ada pokok bunga yang boleh menghasilkan wangi di kawasan sini. Macam bunga cempaka kah, bunga melur kah, bunga melati kah? Tidak kawan. Cuma di sini dia punya wangi yang tidak kuat lah, pelan wangi dia, macam slow aja. Tidak terlampau kuat wangi dia. Ada wangi bunga cempaka kah kawan? Kemboja kah cempaka nih? Macam kemboja kah cempaka, saya tidak berapa paham juga kawan. Sama beras yang sudah mau hampir-hampir masak, nasi yang hampir-hampir masak di kawasan sini. Tukar-tukar kawan. Dia punya wangi kenapa kawan? Memang banyak hantu di sini nih. Kenapa saya tidak boleh jumpa biarpun satu? Aku tak coka. Taman Lembasuk. Ya, Taman Lembasuk kawan. Ini Taman Lembasuk di Sealam kawan. Dan saya buat eksplorasi ini adalah secara nyata. Satu orang saya berjalan-jalan. Kalau ada yang saya rasa pelik, saya bagi tahu. Kalau ada yang saya dengar bunyi, saya bagi tahu. Ataupun kalau ada yang saya terhidup, saya bagi tahu. Kalau macam tiada tuh tiada lah. Ini yang tadi kita nampak putih itu kawan. Kenapa nih? Aku tak coka. Ini yang tadi kita nampak putih itu. Tiang tuh kawan. Bukan makhluk jin. Bukan. Bolehlah kawan, dia punya tempat ini mungkin salah satu sebab dia saya baru sampai hari ini kan. Di mana-mana tempat pun, biarpun di rumah sekalipun kan, kamu di rumah sekarang baring-baring pun kan, ada penghuni lain selain daripada kamu yang akan tinggal di sana tuh kawan. Ada penghuni lain daripada alam-alam jin. Sebab itu kadang-kadang kamu kena cari orang yang memang berguru, orang yang berilmu untuk kasih bersih rumah kamu, pembuangan, kasih bersih rumah, yang memang maksud saya yang memang fasih di dalam itu bidang lah kan kawan. Jadi apalagi di tempat-tempat yang macam hutan-hutan begini nih, memang ada kawan. Cuman masalah dia kawan, bukan senang mau nampak, tidak senang kawan, tidak senang. Angkol kabur. Kamu gete, gak kabur kah? Sama saja kawan, cahaya dia. Kenapa pendek kabur? Saya guna cahaya yang malap kawan. Sebab kebanyakan penampakan yang jelas saya menggunakan cahaya yang begini, yang kuning ada warna lah. Cuma ini putih lah kawan. Inilah paranormal yang paling bikin tidur kamu pernah nampakkan kawan. Yang santai berjalan. Kalau ada pun nampak kan datang pergi sana. Kalau ada pun nampak datang pergi di sana. Saya rasa ini antara paranormal yang paling gete kamu pernah nampak lah saya rasa. Wih wangi kawan. Sini ada lagi satu taman dia. Saya tidak tahu sudah di mana kita ini sebenarnya kan. Cuma saya nampak tuh ada daun yang melambai-lambai. Nah itu kena angin lah mungkin. Ini kita boleh jelaskan dia di dalam kaidah saintifik, yang mana ini pergerakan itu daun tuh ditiup oleh angin yang halus pada sudut yang tepat. Jadi dia mampu bergerak satu saja kan kawan. Mari sambung jalan kawan. Kalau ada nampaknya ada lah ini kawan. Tapi kalau saya rasa macam susah lah. Sini wangi bunga dia. Tidak sudah yang wangi beras tuh kawan, cuma tinggal wangi bunga saja di kawasan sini.
Ini taman nih kawan, Taman Lembah Sok. Dia Taman Lembah Bukit Sok. Kamu boleh pergi Google nanti dan kamu tengok dia punya posisi sama bandar. Dekat betul nih. Berdekatan sama Bandar Shah Alam. Ini. Jadi untuk jaringan internet saya rasa macam tidak ada masalah lah kawan. Saya mau cari bunga apa ini kawan? Pokok bunga dia yang kena tanam. Supaya kita tidak terfitnah hantu. Yang wangi bunga ini kan wangi hantu. Hah? Suka kau? Di atas ada bangunan lah kawan. Nanti kita pergi di atas sana lagi lah kawan. Kita pergi tengok sini dulu. Saya menunggu rezeki ini. Mau tengok. Ada satu lah yang berdiri sana. Tapi jangan expect lah. Susah lah kawan. Susah. Jangan harap lah kita boleh nampak benda-benda yang lebih daripada reality. Kan kawan? Kalau betul lah senang mau nampak ini benda-benda semua begini kawan. Kamu akan nampak setiap hari di depan tangga rumah kamu duduk-duduk. Kan? Jadi kalau ikut logik dia lah. Kalau ikut logik dia. Adakah orang di sini kawan? Adakah orang di sini seumur hidup dia tidak pernah nampak sedikit pun kelibat? Adakah? Hah? Kamu tidak pernah nampak langsung kah? Saya, tiada, ada saya. Saya, ada satu. Saya. Hai, tuna rumah saya. Mantap. Saya tidak pernah nampak. Mungkin ada orang yang langsung tidak pernah nampak lah kawan. Kan? Saya pernah nampak kawan. Betul-betul saya pernah nampak. Sama saya belum buat ini activity explore pun saya memang pernah nampak. Lepas saya buat ini activity explore paranormal pun memang pernah nampak juga. Saya pernah nampak kawan. Itulah saya mau tahu juga di antara kamu nih. Kamu pernah nampak kah tidak? Satu kali lah. Yang macam ada kelibat limpas begitu. Di ujung-ujung mata. Kebanyakan yang kena nampak kawan. Bukan di depan mata begini kawan. Dia berdiri sana depan mata kau. Bukan begitu. Dia ada di ujung-ujung mata kau saja. Kau akan nampak kelibat yang berjalan di tepi mata kau. Bukan kau nampak yang begini berdepan tuh kawan. Saya pernah juga nampak yang berdepan lah. Saya pernah nampak yang berdepan. Yang lama saya tengok. Itu hantu gala lah. Hantu gala. Yang hantu tinggi hitam itu. Nih. Jarang kau nampak yang berdiri di depan kau kawan. Paling jarang lah. Yang ada sekejap aja di ujung mata. Begitu saja. Kan susah juga lah mau cakap yang itu adalah penampakan daripada alam gaib. Sebab kadang-kadang biasan cahaya, pantulan cahaya dari mana-mana arah membentuk pada satu ruangan, membentuk pada satu sudut yang menampakkan seakan-akan ada penampakan. Padahal itu sekadar biasan cahaya, kan kawan? Tapi kau boleh kasih beza antara biasan cahaya sama penampakan dengan meremangnya bulu roma kau, kan? Begitulah kurang lebih. Kalau saya bezakan dia, itu cahaya kata dia itu. Kalau meremang bulu roma saya itu bukan cahaya kawan. Taman dia begini. Nah, beginilah tamannya punya keadaan.